3, 2, 1, start. Aku rasa isi tier ni. Tengok. Oh. Siut lah Syaf. Memang menang lah member. Kalak tu, wapak lah Syaf jadi tu. Alright, santai, santai. Kita buat suai ke? Jadi ya. 3, 2, 1, start. Eh, bapak lah dia dah. Kau ada singgit S. Kembali kita pun. Eh, aku tukar kereta je lah, Syaf. Oh, ni bawa betul kereta-kereta, kereta race. Kau kereta, Syed? Dua kereta race. Tak, aku punya kereta Audi tu dah panas dengan engine tu. Nanti overheat yang meletup. Hehehe, ada tiba tu. Syed, kena kau Syed? Ada hot wheel lagi. Jangan Syed. Okay, jadi 3, 2, 1, start. Syed, kau mute Syed. Tak dengar suara. Syed, kau mute. Syed. Tak boleh. Masih. Aku rasa